Waalaikumsalam. Makcik tu mendanya. Makcik ada nampak kunci motor saya tak? Kunci motor? Kunci motor siapa? Motor saya lah. Hilang kat mana? Hilang dekat sini lah agaknya makcik. Makcik ada nampak ke? Bila hilangnya? Minggu lepas. Masa saya datang sini. Cikir agaknya. Makcik ada nampak ke? Macam mana boleh hilang? Manalah saya tahu makcik. Poket saya berlubang agaknya. Makcik ada jumpa ke? Poket yang mana? Poket baju ke poket seluar? Poket seluar makcik. Seluar ke baju ke sama dah tercicir. Makcik nampak ke tidak? Poket belah kiri ke belah kanan? Kiri ke kanan ke sama je makcik. Tercicir juga. Makcik ni nampak ke tidak? Situ macam mana? Kunci dah satu je makcik. Satu je. Kunci motor kunci ni selok eh makcik. Macam mana poket seluar boleh berlubang? Dah berlubang je koyak. Makcik manalah tahu bila masa je berlubang. Makcik nampak ke dah nampak? Poket yang mana? Poket belah kiri ke belah kanan yang berlubang? Kiri ke kanan ke sama je. Dah cicik. Poket seluar ke poket kiri ke? Saku ke? Kocek ke sama? Makcik nampak ke tak nampak? Poket yang mana? Makcik ni tahu ke tak jumpa ke tak jumpa? Makcik nak tolong ke tak nak ni? Ha makcik? Kan ke makcik tolongkan ni? Makcik tolong benda? Ha? Tolong-tolong? Tolong tanya!